5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Okay. Smash them. All troops deployed. Request back. Okay. Ha! Hey. Kamu tidak pernah melihat pria tampan bermata satu? Understood. Hey, aku di sini, kawan. Launch attack. Launch First attack. Blood. Ha! Iya, Cyclops adalah seorang ahli bintang. Bintang adalah mataku. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Launch attack. Understood. Ha! Yes. Hey. Oh, not bad. Sorry. Don't give up. Let's try again. Launch attack. Gravitasi alam semesta menentukan interaksi planet. Di mana ada kehidupan, di situ ada pergerakan. Understood. Hey. Launch attack. Okay. Initiate retreat. Pergerakan planet adalah sumber sihirku. Backup. Understood. Jangan lari. Adalah mataku. Hey. Ha. Hey. Hey. Team destroyed a turret. An enemy has been slain. Ally has been slain. Initiate retreat. Hey, aku di sini, kawan. Push first. Understood. Kamu tidak pernah melihat pria tampan bermata satu? Retreat. Ally has been slain. Hey. Hey. Ha.
been destroyed. Launch attack. Okay. An enemy has been slain. Di mana ada kehidupan, di situ ada pergerakan. An enemy has been slain. Launch attack. Understood. Enemy missing. Understood. Enemy pergerakan planet adalah sumber sihirku. Understood. Cyclops adalah seorang ahli bintang. Request backup. Okay. Launch attack. Your team destroyed. We have slain an enemy. Good game. An enemy has been slain. Jangan lari. Gravitasi alam semesta menentukan situasi. Your team destroyed a turret. Jangan pergerakan planet adalah sumber sihirku. Launch attack. Aku di sini, kawan. Team destroyed a turret. Launch attack. Okay. Our turret has been destroyed. Initiate launch retreat. Attack. Our turret is under attack. Hey, launch not attack. Bad. Understood. Iya, Cyclops adalah seorang ahli bintang. Launch attack. Launch attack. Understood. Initiate retreat. Mega kill. Initiate retreat. Di mana ada kehidupan, di situ ada pergerakan. Thank you. Ha! Launch attack. Understood. Hey. Jangan lari. Understood.
kehidupan, di situ ada pergerakan.